rambut macam peacock ni. Fuh. So aku ada di Kelantan. Second day. Hari ni nak visit outlet. Video kali ni kita tak pakai kamera canggih-canggih. Kita pakai Z Fold, tengok. Try dia punya footage. Okay ke tak? Sexy girl dengan makeup. Dah siap belum? Ya. Ini agak special, aku suka. Dia punya interior design. First thing, dia agak luxury. Sangat luxury, aku tunjuk sikit. Fuh, luxury gila. Okay. Second thing, dia punya interior design ni aku suka. Interior design dia, tengok ah, tengok. Tengok ni ah. Fuh. Steady kan? So interior design yang macam ni, kalau siapa tahu ada kenal interior design yang macam ni, boleh PM, aku nak cari. Memang style. Cuaca cantik hari ni. Pukul 12. Kasut Pennywise. Oyo Hotel. Tadi pagi ada rasa gempa bumi ya? Gempa bumi. Sebab dekat Facebook kan, banyak orang cakap ada gempa bumi. Earthquake. Tak tahu ada ke tak. Tapi kita ni dekat Kelantan sekarang. Hey, 我们有在哪里啊？ Teleport 一间。 Cerang一间。 Pelangi teleport Cerang. 3 orang dah habis makan. Kita nak pergi visit outlet lah hari ni. Jive Vipers outlet, 3 outlet. Oh, kita dah arrive. Dah arrive. Yang ini adalah Jive Vipers yang pertama. Jive Vipers yang pertama di KB. Okay, lihat sebentar. Dibuka balik 2:30. Sebab solat kan. Pekerja kena responsible. Kena solat dulu. Okay, lepas solat baru kerja. Go. Hello bro. Dah makan? Ni dia. Cantik kan? Dah lebih cerang. Okay, kita ada Alpha, C5, Snow Plus, T-Sport, DJV, Snow Plus, Pro System, Relax, Touch & Go e-wallet pada, Bank Transfer, Nano Stick. DJV Pocket, Nivox Feeling, Color Baru, Aspire, Disposable, dan ni flavor semua. SP2S, Lightbox. Sampai Jive Vipers teleport. So ni dia. Jive Vipers KB second outlet teleport. Cantik tak? Support sikit.
scan dulu. Hello bro. Nah, ini jar vapors yang kedua. So sekarang kita pergi ke the third outlet, iaitu Jai Vapors KB Pelangi ni. Tengok, walaupun tak besar sangat tetapi cantik lah macam ni. Half kedai je macam ni. Okay. Hai bos, cantik perut. Okay. Ni budak ni, aku main manager ni. Dia bantu banyak tau. So dekat sini kan, macam-macam. Tapi dah tutup. Eh, tengah yang kaya mah. Yo ha. Hari ni tutup kot. Depan korang nak lepak, dekat sini korang boleh tengok sungai. So ni, kalau boleh support-support sikit. Hai. Nah, kalau korang tak jumpa saya kan, ni kalau korang susah nak jumpa saya dekat sini, korang jumpa dia. Pelangi ni sebelah. Main sini kena support sikit. Di baju. Gigit. Topi. Topi. Aduh. Oh, angin kuat. Nak main pantai pula sekarang. Lepak-lepak sekejap. Dah habis PC outlet kan. Sembang-sembang dengan kru-kru kerja. Sekarang main lepak sekejap. Syok. Oh, tahu, syok.